Supervision channel Ops gitu. Okay guys, hari kami nak unboxing barang daripada Shopee. And kami akan bagi, insyaAllah lah, aku akan letak link description, okay? Aku nak pisau. Mana pisau? Okay, thank you. Nampak aku dia balik pisau. Nampak. Okay, ni barang. Ini tak tahu. Ini barang, nama dia No Arisahana. Dan ini adalah barang nama dia, tengok ni guys. Tengok ni. Tu dekat situ Superboy Production. Nampak? Account Superboy Production. Dan ini adalah barang yang paling besar ya. Barang mahal gitu. Okay, nama dia adalah Fauzan Rozaini. Itu je. Pojan. Itu Pojan. Okay. Yang kenal Pojan sila komen. Baiklah. Korang unboxing, okay. Barang yang pertama kita akan unboxing adalah barang yang paling kecil adalah Narisahana. Okay, so kita unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lak. Kita boleh lock sebenarnya. Aku tak pernah tahu pun benda ni boleh lock. Boleh. Ini lafaz bismillah. Terbalik. Oh, terbalik. Sorry. Wim. Meja aku mantap lah. Terima kasih meja. Tengok meja aku ada. Okay. Lip pink kecil harga RM3. Aku ingat ke? Sebab dia tulis kat situ dia kata 3 box. Lepas tu tengok. Dia sampai 1 tengok. Sebab Hana tak tengok komen. Bodoh. Tengok tak apa? Kita bagi dekat tuan cameraman. Nah, ambil. So kita sampai kita boleh buang. Okay, barang yang kedua adalah saya tak tahu lah. Excited je casing aku. Superboy Production punya kamera. Go. With the boy. Okay, so ush. Wait, awak macam tu. Ya, macam tu tak apa. Bebek seling kat bulan dalam. Tak apalah, cute. Lagi dia macam tunjuk lah IC aku kat sini. So tengok ni. Foto maksud aku yang ni casing aku. Lagi aku tunjuk lah macam mana kita pasang ni. Tanpa boleh buang. And the last thing. Janganlah tidur sangat. Aki Zulfi. Okay. Satisfied. Barang Fauzan. Lock. Oh my god, kenapa dia tak bubble wrapping? Gitu. Bubble wrap. Takut barang ni pecah je. So kita buka cawan lah. Aku beli cawan. Yang betul lagi. Sat. Jangan tengok lagi guys. Aku tahu barang murah je. Harganya 88 sen. Fauzan ke kaya? Ni Fauzan. Terbalik. Oh my god. Saya excited sangat walaupun bukan barang aku. So kita main Supreme. So tengoklah. Betul ke aku sebut Supreme? Betul lah kot. Super wing. Oh my god. Okay. Super wing. Okay, dia selalu take kat sini macam. Dekat. Sabar. The cash cannon. Review balik. Belum lagi. First time aku pegang. I punya. Money. Okay, sekejap kita review. Kita kotakkan. Kena bateri lah. Bateri. Kau ada baca? Tak, bateri. Yang ni bateri. So, inilah duitnya. Duitnya. Okay, nampak ni? Dalam dia. Tu duit. Tunjuk duit Ini Fauzan. adalah Supreme. Ini pistol lah. Dah. I have a money. Money. So, jom kita try Tapi kita kena try. Dia kena ambil bateri TV. Okay, kita kena tengok bateri Awak tengok bateri? Besar aku. Kecil. Besar lah gila. 3 bateri 3. So guys, sekejap lagi kita akan review macam mana dia terbang. Kita try letup. Mantul meletup. Hey, ni kalau rosak mampu nak bayar Kejap aku tengok dulu. Okay. So, casing yang aku tunggu-tunggukan sebab okay guys, jangan lupa nanti saksikan 3 lagi barang untuk kami unboxing. Dalam 3 lagi barang
Tapi kami tak tahu, kami akan tunjuk apa. Okay guys, kita akan tunjuk macam mana dia terbang. Terbang. Dia Tembok. Dia akan tembok, okay. Macam ni. Bagilah, okay. Kita tembak. Tengok sini, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Aku takut lah. Bodoh. Oh, mantap deh. Laju tengok gear dah. Dia bunyi zuz. So, pergi ambil lah barang anda. Okay. Saya ambil passenger. Itu sahaja konten pada kali ini. Jangan lupa like, subscribe, komen dan tekan button on notification. Bye, stay safe, stay home. Okay, bye. Sekolah dah, buatlah homework anda. Tidak apa.